Hai korang, selamat datang ke channel Accountage bersama Cikgu Fazli So, untuk video ni kita nak belajar pasal rekod tak lengkap Video yang lepas kita belajar rekod tak lengkap kaedah perbandingan Untuk kali ni kita nak belajar uh, rekod tak lengkap uh, menggunakan kaedah analisis Yang mana tajuk ni dia lebih panjang sedikit daripada uh, kaedah perbandingan lah Okay, so apa tu kaedah analisis? Kaedah analisis, the idea sama saja. kita nak mengira untung bersih Syarikat, tapi syarikat tu dia mengamalkan sistem uh, rekod yang tidak lengkap Maksudnya dia tak ada dokumen, tak ada buku catatan pertama, tak ada ledger dan imbangan Duga, tapi hujung tahun dia nak kira untung bersih uh, Okay, so instead of menggunakan kaedah perbandingan, kita akan menggunakan kaedah analisis So, apa tu kaedah analisis? Mengira untung syarikat dengan menggunakan akaun perdagangan untung rugi Namun, analisis perlu dilakukan sebelum menyediakan akaun perdagangan untung rugi tersebut. Okay, so apakah analisis yang kita kena buat? Ada banyak, kita kena buka akaun kawalan belum terima, akaun kawalan belum bayar. Kadang-kadang soalan dia suruh kita buka uh, akaun belanja, akaun hasil dan sebagainya. Okay, tapi basically soalan kaedah analisis ni dia akan bagi kita benda-benda yang tersenarai dalam slide. Okey, yang pertama dia akan bagi kita baki aset dan juga baki liability. So, tolong ingat kalau soalan bagi kita tarikh awal, maksudnya nak bagi tahu kita pasal baki awal ataupun baki BB. Kalau soalan bagi kita tarikh akhir, maksudnya dia nak bagi tahu kita pasal baki akhir ataupun baki HB. Yang kedua, soalan akan bagi kita buku tunai. Buku tunai ni akaun yang menunjukkan duit masuk dan duit keluar dalam satu syarikat kadang-kadang tak panggil buku tunai dia panggil akaun penerimaan dan pembayaran so dia sama sahaja dengan buku tunai dan yang ketiga soalan akan bagi kita uh, maklumat tambahan Okey, dekat maklumat tambahan ni lah korang kena buat analisis eh? sebagai contoh kena buka akaun kawalan akaun belanja, akaun hasil dan sebagainya dan last sekali barulah disuruh kita sediakan akaun perdagangan dan untung rugi dan juga penyata kedudukan kewangan. Baik, kita tengok contoh soalan ni. Uh, seperti mana cikgu cakap tadi, soalan akan bagi kita baki awal dengan baki akhir. Macam mana dia akan bagi kita tarikh awal dan soalan ni 1 Jun dan juga tarikh akhir uh, iaitu 31 Mei. So, lepas ni kalau soalan nak baki BB, baki awal, inventory awal, Uh, modal awal dan sebagainya kita akan tengok tarikh 1 Jun kalau soalan nak kan kita bagi baki akhir, baki HB, inventory akhir, modal akhir. Kita akan tengok tarikh 31 Mac. Dan yang kedua, soalan bagi kita penerimaan dan pembayaran ni sama dengan buku tunai. So, debit maksudnya duit masuk, kredit maksudnya duit kelu keluar. Uh, dan soalan bagi kita maklumat tambahan daripada maklumat tambahan inilah kita kena buat analisis ingat sebelum kita buat akaun perdagangan untuk rugi jangan lupa baca dulu maklumat tambahan uh, so that kita tak hilang markah ataupun tertinggal benda yang sepatutnya kita buat baik sebagai contoh nombor satu pulangan belian 620 dan pulangan jualan 440 so boleh tengok video berkenaan akaun kawalan belum terima, akaun kawalan belum bayar. Pulangan belian kena rekod dalam debit akaun kawalan belum bayar, AKBB. Manakala pulangan jualan kena rekod dalam kredit akaun kawalan belum terima. Yang kedua, pindahan dari ledger jualan ke ledger belian. Kalau jumpa ayat ni, pindahan-pindahan, dia bermaksud kontra. Kontra bererti korang kena masukkan 1580 ni dalam akaun kawalan belum terima dan akaun kawalan belum bayar. Kredit AKBT dan juga debit AKBB kenapa sebab dia mengurangkan hutang. Okey, ini pun sama boleh rujuk dalam akaun kawalan belum terima dan akaun kawalan belum bayar punya video And then yang ketiga Pembekal mengenakan faedah 110 Atas kelewatan bayaran hutang So bila pembekal mengenakan kita faedah Maksudnya hutang kita akan bertambah So bila bertambah dia kena direkodkan Di sebelah kredit akaun kawalan belum bayar Next nombor empat Pemilik telah mengambil barang niaga untuk kegunaan sendiri Diri ini merupakan ambilan so take note saja ini adalah ambilan the last kali nombor 5 insurans dibayar untuk tempoh setahun mulai 1 Januari so alert tarikh kita bermula pada 1 Jun berakhir pada 31 Mei sepatutnya insurans ni kenalah bayar pada 1 Jun tapi apa yang berlaku dia tak bayar pada 1 Jun dia bayar pada 1 Januari bila bayar pada 1 Januari dan kita nak tutup akaun pada 31 Mei dia akan jadi keadaan di mana insurans ni terlebih bayar. Okey, terlebih bayar. So cuba tengok, akaun kita bermula pada 1 Jun 2016 berakhir supposedly pada 31 Mei 2017. Tapi insurans dibayar pada 1 Januari 2017 terlewat dan dia akan berakhir pun terlewat juga 31 Disember 2017. Kita nak tutup akaun pada 31 Mei. Ok, ni bermaksud kita dah terlebih bayar. Yang merah tu maksudnya korang dah terlebih bayar. Patutnya bayar sampai Mei tapi terbayar sampai Disember. Ok, so RM1,200 bahagikan 12. Insurans yang kita bayar ialah RM1,200. Boleh tengok dekat akaun uh, penerimaan dan pembayaran. Uh, bahagikan dengan 12 korang akan dapat sebulan kena bayar berapa banyak insurans darabkan dengan 7 bulan lah ok 7 bulan sama dengan 700 ini akan jadi baki HB dalam akaun insurans yang kita akan buat sejak lagi ok baik so kita boleh tengok soalan dia kita buat akaun kawalan belum terima akaun kawalan belum bayar akaun insurans akaun kadar bayaran apur dan juga penyata mengira modal ok so first akaun kawalan belum terima So ni cikgu dah siap buat dah Tapi uh, cikgu akan explain Macam mana boleh jadi eh, akan kalam belum terima macam ni Ok So baki BB dengan baki HB Mana kita dapat baki BB baki HB Ingat tak tadi saya cakap Kalau soalan minta kita baki BB Tengok tarikh awal Kalau soalan minta baki HB Tengok pada tarikh akhir Dia ada di sini Ok So ni baki BB Yang ini baki HB Kedua Okey kita dapat bagi BB bagi HB Kedua kita ada bank Okey bank 44600 Kalau soalan tanya pasal bank Kita perlukan bank dalam AKBT Bank ni cepat-cepat tengok dalam kita punya buku tunai Okey sebab buku tunai sama dengan akaun bank So dia ada dekat buku tunai sebelah debit Ada tak perkataan ABT Akaun belum terima Okey so 44600 ni yang akan masuk dalam bank sebelah kredit. Kalau tadi sebelah debit buku tunai di sini. Okey, sekarang masuk kredit AKBT butiran bank. Sesungguhnya pulangan jualan dan juga kontra ni kita dapat daripada maklumat tambahan. Okey, maklumat tambahan nombor 1 pulangan jualan masuk dalam kredit AKBT and then kontra masuk dalam kredit AKBT as well. Right. Seterusnya ha huh. Last kali jualan eh, 49100 Macam mana nak cari jualan 49100 Yang sebelah kredit Totalkan semua Tolakkan yang sebelah debit Korang akan dapat 49100 Baik settle AKBT Next AKBB Okey AKBB Seterusnya Baki BB dengan baki HB Nak dapat daripada mana Daripada tarikh awal dengan tarikh akhir Di sini Alright Ni baki BB Ni baki HB Masukkan dalam AKBB kita sebagai baki awal baki akhir seterusnya kita ada bank bank ingat bank mesti datang daripada buku tunai di sini sebelah kredit ABB so ingat eh, kalau korang buat ABB bila kita mencari butiran tu mestilah perkataan ABB bila buat ABT maksudnya cari butiran yang tulis ABT Okay, so ABB 28,700 masuk ke dalam akaun kalam belum bayar kita Seterusnya pulangan belian dengan kontra ini ada di maklumat tambahan. Okey pulangan belian 920 dan kontra tadi uh, masuk dalam debit AKBB kita dah discuss. Seterusnya faedah, faedah juga di maklumat tambahan nombor 3. Okey pembekal mengenakan faedah 110 maksudnya hutang dia akan bertambah semasa so dalam kredit AKBB. Uh, ya itu saja untuk AKBB. Okey, last kali belian macam mana kita nak cari belian? Macam biasa yang debit tolakkan dengan yang kredit, beza dia tu adalah beli belian. Okey. So, seterusnya kadang-kadang uh, uh, ada juga maklumat tambahan, ada juga uh, benda yang kita kena ada tapi dia tak mention, dia tak nyatakan di maklumat tambahan. Sebagai contoh, susut nilai lengkapan. Di maklumat tambahan, tak ada sebut pasal susut nilai lengkapan. Tapi untuk buat apur, kita kena cari susut nilai lengkapan ni. Dia akan masuk dalam belanja nanti. Macam mana saya tahu? Ha, korang memang kena banyak buat latihan so that kita terbiasa. Okey, dia tak ada shortcut. Memang kena tahu sendiri. Walaupun dia tak nyatakan, tapi kita kena cari benda ni memang memerlukan kefahaman yang tinggi lah ok sebagai contoh macam mana cikgu tahu kena cari sudut nilai lengkapan bila saya jumpa cikgu jumpa lengkapan pada tarikh awal lengkapan pada tarikh akhir dan dekat buku tunai kita ada lengkapan juga 2500 so bila jumpa lengkapan atau apa-apa aset lah di tiga tempat maksudnya korang kena kira susut nilai lengkapan tu ataupun susut nilai aset tersebut Okey, so apa maksud 2500 dekat buku tunai? Buku tunai sebelah kredit maksudnya duit kita berkurang. Berkurang sebanyak 2500. Kenapa? Sebab membeli lengkapan. Okey, awal tahun tadi lengkapan kita 9150. Kita beli lagi lengkapan 2500. Okey. So kalau tambah korang akan dapat uh, lebih kurang 11650. 11,650 tapi pada hujung tahun 31 Mei tiba-tiba lengkapan tu jadi 10,485 kenapa dia berkurang? berkurang sebab adanya susut nilai Okay, so caranya adalah yang awal tambahkan dengan yang baru kita beli and then tolakkan yang akhir tahun berapa bezanya tu ialah susut nilai lengkapan Okay, seterusnya saya nampak ada perkataan sewa belum bayar dan soalan tadi minta kita buat akaun sewa ya. Akaun sewa, so saya sediakan akaun sewa. So ini dia akaun sewa. Right? So kita tengok sewa belum bayar, sewa belum bayar ni maksudnya asset. Eh sorry, liability. Kita belum bayar sewa, kita berhutang, dia liability. So liability pada awal tahun 1 Jun dia akan jadi baki BB. Okey, oleh kerana dia adalah liability, baki BB masuk dekat sebelah kredit. And automatic, baki HP akan masuk debit. Bila BB masuk kredit, baki HP akan masuk debit RM600. Okey, seterusnya. Uh, Okey, seterusnya, uh, sorry, akaun sewa dibayar tu ada bank. Bank ni kita boleh tengok dekat buku tunai ataupun akaun penerimaan dan pembayaran. Uh, dekat buku tunai, sebelah kredit ada Tulis sewa RM9,900 So, masuk dekat sini Kita masukkan dia sebelah debit RM9,900 sebagai bank Dan akhir sekali kita kira untung rugi RM9,600 Macam mana dapat RM9,600? Yang debit tolakkan yang kredit dapat untuk rugi RM9,600 So, itu ialah sewa sebenar yang syarikat kena bayar Okay, seterusnya Akaun kadar bayaran Okay, macam mana kita tahu dia kena buka akaun kadar bayaran Bila dia ada bagi perkataan kadar bayaran prabayar ataupun kadar bayaran belum bayar. Okey, so automatic kita kena kira berapa kadar bayaran yang sebenar. Nah, macam mana nak kira kadar bayaran yang sebenar? Kena buka akaun kadar bayaran. Okey, kena buka akaun kadar bayaran. Uh, kita tengok kadar bayaran prabayar. Ini adalah asset. Kenapa dia asset? Sebab kita terlebih bayar kadar bayaran. So, jadi asset, asset automatik baki BB tu masuk dekat sebelah dia, debit. And then kita nampak ada RM90 ni adalah baki HB automatic masuk dekat sebelah kredit. Right? And then cuba tengok dekat buku tunai ada tak tulis kadar bayaran. Dekat buku tunai tak ada tulis kadar bayaran. So tak payah masuk dalam akaun kadar bayaran. Kalau ada masukkan. Seterusnya kita kira untung rugi 1560 tu macam mana? Yang debit tolakkan yang kredit RM60. Okay kita akan dapat untung rugi rm kosong, Okey, baik so itu saja untuk kaedah analisis uh, dalam video yang seterusnya uh, kita akan try untuk buat akaun perdagangan untung rugi ataupun akaun perdagangan untung rugi ni kita tak akan buat tapi korang boleh refer kepada uh, video form 4, kita ada buat akaun perdagangan dan untung rugi kaedahnya sama sahaja, apa yang membezakan adalah analisis yang perlu kita buat sebelum akaun perdagangan untung rugi tu disediakan Okey terima kasih